saya baca dah doa tadi, tapi masih tak diperkenankan. Padahal doa tu doa Imam Abu Hasan Syadzili. Saya dah baca dah tu doa tu Imam Rifa'i. Saya dah baca tu dah Imam Al-Imam Asy-Syatiri. Nah, saya dah baca tu Imam kaza wa kaza. Sebut nama imam-imam yang telah tulis doa tadi, dan dia sebut jelas kata imam tu yang baca doa tadi. Tapi kenapa saya baca tak berkenan? Kerana kita telah selesai bacaan hikam yang kelima, ijtihaduka fima dhamina lak wa taqsiruka fima tuliba minka dalilun ala intimasil basirati minka. Kemudian bila mana Allah Subhanahu wa taala telah menjanjikan akan memperkenankan setiap doa daripada hamba, maka Allah lebih mengetahui tentang waktu dan tempat yang akan diperkenankan doa kita tersebut. Maka jangan sampai kita menyangka bahawa keterlambatan di dalam mendapatkan apa yang kita doa tersebut itu adalah sesuatu yang tidak dijanjikan oleh Allah. Maksudnya Allah telah memungkiri janjinya. Na'udzubillahi min dzalik. Dan Allah Subhanahu wa taala menyuruh untuk kita bersegera dalam berdoa. Jangan lambat untuk berdoa. Dan Allah menjanjikan akan diperkenankan doa tersebut dan akan menyampaikan rezeki kita. Lalu beliau menyebutkan hikmah yang keenam, la yakun ta'akhuru imdadil ata'i ma'al ilhahi fid du'ai mujiban liya'sika fahuwa dhamina laka al-ijabata fima yakhtaruhu laka la fima takhtaruhu li nafsik wa fil waqti alladhi yuridu la fi waqti alladhi turid. La yakun ta'akhuru imdadil ata'i, janganlah disebabkan keterlambatan mendapatkan anugerah. Nah, ma'al ilhahi fid du'a, sedangkan engkau telah bersungguh-sungguh ketika berdoa, mujiban liya'sika, akan menyebabkan dirimu berputus asa daripada Allah atau berputus asa daripada doa. Fahuwa dhamina lakal ijabata, Allah telah menjamin kepadamu akan memperkenankannya, yakni memperkenankan doamu. Fima yakhtaruhu lak, pada sesuatu yang dipilih olehnya kepadamu. La fima takhtaruhu li nafsik, bukan pada sesuatu yang dipilih olehmu bagi dirimu. Jadi Allah yang pilih, bukan kamu yang memilih. Fi waqti alladhi yurid la fi waqti alladhi turid, dia yang menentukan waktu diperkenankan seperti yang diinginkannya, bukan pada waktu yang diinginkanmu. Jadi hikmah ini menurut Al-Allamah Al-Syahid Muhammad Said Ramadan Al-Buti rahimahullahu ta'ala adalah penerus kepada hikmah yang sebelumnya. Ini kerana berkemungkinan seseorang tertanya-tanya tentang kesinambungan saranan Al-Imam Ibn Atha'illah As-Sakandari rahimahullahu ta'ala pada hikmah sebelumnya, agar seorang salik tersebut tidak beria-ia mendapatkan perkara yang telah ditetapkan. Jadi pada hikmah yang dulu, Imam Ibn Atha'illah seolah menyebutkan, kata jangan kamu beria-ia untuk mendapatkan perkara yang telah ditetapkan, iaitu madhamina lak, iaitu rezekimu yang ditetapkan oleh Tuhanmu. Seolah-olah lalu kata salik tersebut, bila mana dia melihat hikmah yang sebelum ini, dia kata saya tidak beria-ia. Lalu dia pun menyebut, sekarang saya telah benar-benar menyerahkan segala urusan keduniaan saya kepada jaminan Allah Ta'ala. Saya berdoa dan bersungguh-sungguh meminta kepadanya, namun sehingga sekarang masih tidak diperkenankan. Saya yakin dengan janji Allah, namun sehingga kini masih tidak diperkenankan permintaan saya. Ini dia akan bersoal macam tu. Sebab dia kata dulu saya dah Imam mengatakan bahawa arih nafsaka min hammi tadbir. Kemudian disebut lagi sebelumnya, selepasnya, ijtihaduka fima dhamina lak, kamu bersungguh-sungguh dengan sesuatu yang telah dijamin kepadamu. Wa taqsiruka fima tuliba minka, tetapi kamu bersikap lalai terhadap ataupun cuai terhadap apa yang dituntut kepadamu, iaitu amal. Dalilun ala intimasil basirati minka, bermakna mata hatimu telah tertutup. Jadi sekarang saya dah doa,
Saya dah serah segala urusan dunia saya. Tapi tak diperkenankan. Jadi macam mana ni? Maka bagi menjelaskan serta meluruskan kesalahfahaman tersebut, Al-Imam Ibn Athaillah rahimahullahu ta'ala lalu mengungkapkan hikmah yang keenam ini. Ada beberapa perkara yang perlu diberi perhatian oleh para salikin ketika cuba menyelami maksud hikmah ini. Pertama, perlu bagi seorang yang ingin memahami maksud hikmah ini membezakan terlebih dahulu apa yang dimaksudkan dengan doa serta perbezaannya dengan meminta dengan berdoa. Ada dua benda yang berbeza. Berdoa dengan meminta dengan berdoa. Bukan doa tu kan bukan meminta kan? Berdoa syai'. Meminta dengan menyebutkan doa syai' akhar. Jangan kata dia telah berdoa padahal sedang dia mengungkapkan sahaja ucapan doa yang dia hafal. Tak faham pun doa dia. Dan dia tak minta betul-betul pun dengan doa dia. Dia cuma sebut sahaja seperti babak, seperti burung kakak tua mengulang-ulang ucapan. Dan itu hanya meminta saja dengan doa, bukan berdoa. Jadi di sini ada satu perkara, permintaan dengan mengungkapkan doa adalah bentuk lafaz yang digunakan bagi berdoa. Itu permintaan dengan mengungkapkan doa. Kedua, manakala berdoa pula, maksudnya ialah keadaan jiwa yang menyelubungi jiwa seseorang salik dengan sesuatu keinginan terhadap Tuhannya. Itu makna doa. Hatta walau kana la yalfaz. Walau dia tidak melafazkan doa. Jadi dia faham sini, ada orang faham mesti doa maksudnya mesti angkat tangan doa. Doa ni mestinya dengan menyebutkan lafaz doa. Ada dua beza. Jadi yang dipaham di sini, dia kata, saya dah berdoa tapi tak diperkenankan. Baik, kita tanya balik, kamu berdoa atau melafazkan doa? Yang ini disebut oleh Al-Imam Al-Buti rahimahullah. Keadaan ini akan menjelaskan perbezaan antara mengungkapkan doa dan berdoa itu sendiri. Berdoa perlu kepada yang pertama, hadir hati dan perasaan kepada Allah, serta menumpukan tujuan permintaan tersebut dengan penuh rendah hati dan kehinaan. Kedua, ini pertama, perkara yang perlu ada dalam doa. Yang kedua, orang yang berdoa tersebut hendaklah terlebih dahulu bertaubat kepada Allah Ta'ala daripada segala dosa, kesalahan dan maksiat yang dilakukannya. Ramai kita berdoa tapi tidak melakukan syaratnya. Syarat tak dipenuhi, kemudian kita nak diperkenankan. Lagi-lagi syaratnya lagi yang disebut oleh para ulama, kena makanannya halal. Kalau makanan tak halal, tak selesai, maka itu pun antara sebab kepada dihalang doa. Dia kena ada syarat dia. Jadi ketika dua syarat ni, kita sebut dua syarat ni dulu, dipenuhi oleh seorang yang berdoa, iaitu hadir hati dan kemudian bertaubat, maka layaklah disebut kepadanya orang tersebut telah berdoa kepada Allah. Baru dia berdoa. Kalau tak ada syarat ni, dia tidak hadir hati. Macam doa pun macam tu ya. Macam tu ya. Waktu main ke masjid, orang macam doa, dia pun angkat tangan. Yang dia nak tidur betul tu. Dan kemudian bacalah, tak ada masalah apa. Tangan saduk gitu. Macam-macam ikut dia. Sama? Tak buat apa. Dan dia tidak bertaubat daripada dosa sebelumnya, maka orang ni tidak boleh sebut dia telah berdoa. Faham? Jadi orang tersebut telah berdoa, kalau kita nak sebut, dia kena melaksanakan dua syarat ni. Namun, jika kedua-dua syarat ini tidak dipenuhi, maka ia hanyalah disebut sebagai melafazkan permintaan dia dan bukannya berdoa. Ini hanya melafazkan permintaannya sahaja. Hanya melafazkan permintaan, menyebutkan permintaan, tapi tidak sungguh-sungguh. Jadi lafaz yang diungkapkan hanyalah merupakan lafaz pilihan yang dihafaz dan diulang-ulang. Sedang pembacanya sendiri tidak menumpukan serta memberikan perhatian terhadap apa yang dipintanya. Kalau disebut doa tadi, dia tak tumpu pun dengan apa yang dimaksudkan dalam doa tadi. Baliknya dia hanya mengulang-ulang sahaja lafaz yang telah diulang oleh orang yang menulis doa tersebut. Yang mana doa tadi ditulis oleh wali Allah Ta'ala, tidak ditulis melainkan dengan apa yang hadir daripada hatinya, yang diilhamkan oleh Allah dengan doa tersebut. Lalu dia tulis agar orang nanti dipandu bagaimana untuk berdoa macam dia doa. Itu tujuan kitab doa ditulis. Jadi kalau kita beli kitab doa para awliya, sebenarnya itu adalah panduan kepada kita. Tengok bagaimana beradabnya mereka minta dengan Allah. Macam mana mereka beradab. Jadi
kitab doa ni adalah kitab sir kepada permintaan. Nah, itu hakikat mereka mendapatkan apa yang telah mereka minta tadi dengan adab yang telah mereka tunjuk dalam bahasa mereka dengan Allah. Nah, dia tak ada dalam kitab kita tengok dia tulis, ya Allah bagilah saya ni dunia seluruhnya, ya Allah, tak ada. Ya Allah bagilah saya ni kereta yang besar, ya Allah, tak ada dalam doa aulia. Ya Allah bagilah kepada saya ni kaza tak ada. Yang diminta ya Allah bebaskan kami daripada hutang, ya Allah. Apa sebab dia doa bebas daripada hutang? Kalau tak mau syughulul bal, tak mau bagi otak tu berfikir dengan dunia tu lebih banyak daripada urusan akhirat dia. Jadi diselesaikan hutang tadi untuk menyelesaikan dia punya urusan dia. Dia bukan untuk menyelesaikan hutang untuk ditambahkan lagi pendapatannya dan kemudian dia akan rasa senang dengan apa yang dia dapat. Dah. Yang mereka minta tadi, baca kitab doa para awliya. Nah, buka kitab doa para wali. Baca hizib Al-Imam Nawawi. Baca hizib Al-Imam Imam Abi Hasan Al-Syadili. Baca doa-doa yang ditulis oleh imam awliya kibar ni, Abdussalam Mashish, doa yang kita baca tadi dalam selawat, doa istighasah yang kita akan baca selepas ini. Cuba tengok apa yang ditulis dalam doa tadi, yang diungkapkan oleh awliya. Doa mereka tidak ada yang sia-sia. Itu baru berdoa. Dan mereka mengajar kita berdoa, bukan mengajar kita melafazkan doa tu. Kalau faham yang ni dengan baik, insya-Allah kita akan faham hikmah ni dengan elok. Jadi bila kalam hikmah ni dibaca, ramai orang duk ingat, dia duk bincang lagi, saya baca dah doa tadi, tapi masih tak diperkenan. Padahal doa tu doa Imam Abu Hasan Syadzili. Saya dah baca dah tu doa tu Imam Rifa'i. Saya dah baca tu dah Imam Al-Imam Asy-Syatiri. Nah, saya dah baca tu Imam kaza wa kaza. Sebut nama imam-imam yang telah tulis doa tadi, dan dia sebut jelas kata imam tu yang baca doa tadi. Tapi kenapa saya baca tak berkenan? Karena kamu melafazkan saja doa dia. Kamu tidak berdoa pun. Boleh faham ya? Jadi yang kita hanya mengungkap tadi, kalau tidak diperkenankan bermakna kita hanya mengulang-ulang sahaja. Keadaan seorang yang berdoa itu ada 3 peringkat. Dia ada 3 peringkat yang berdoa. Pertama, peringkat awam. Macam mana keadaan peringkat awam ketika berdoa? Keadaan mereka yakni awam ketika berdoa serta tujuannya adalah mendapatkan apa yang mereka hajati. Itu. Jadi kalau kita doa nak apa yang kita hajat, sebut pula hajat tadi, awam. Kita masih awam lagi. Ini adalah kedudukan yang paling rendah dalam berdoa, serta membuktikan himmahnya yang rendah, juga buruk adab terhadap Maha Pemberi. Jadi kalau minta jenis ni, ya Allah bagilah rumah, ya Allah, ya Allah bagilah duit 3,000, minta tu. Padahal sebenarnya kalau dia tak minta tu, mungkin dapat 7 juta, tapi dia minta 3,000 je. Ataupun mungkin dia minta 7 juta, dia tahu kita minta 7 juta, 7 juta mungkin tak sesuai, maka dapat 3,000 je. Kerana tu lebih elok. Tapi dia minta dengan macam tu. Ini buruk adab dengan Maha Pemberi. Sebab tu ada awliya, kata Maulana Syekh Husri, yang kadang-kadang mereka hanya mengangkatkan tangan sahaja di depan Kaabah, dan seorang wali Allah Ta'ala angkat tangan duduk depan Kaabah, duduk macam tu. Tuan tanya, kamu doa apa? Apa sahaja yang diinginkan oleh Allah kepada saya buat, saya akan dapatkan insya-Allah. Itu kenapa angkat tangan? Angkat tangan kerana dia isyarat kepada doa, isyarat kepada meminta. Saya tak lafaz pun. Nak lafaz macam mana? Saya tak tahu nak susun lafaz saya. Saya takut saya buruk adab dengan Tuhan. Saya takut saya tersilap minta. Padahal itu adalah permintaan saya, bukan keinginannya yang Allah ingin pada saya. Jadi saya angkat tangannya. Faham? Yang ni maksudnya, adakah dia berdoa? Hadza ad-du'a. Hadza da'i. Dia orang yang berdoa. Peringkat kedua, peringkat khusus. Peringkat khusus, sebab tu hikam ni, masya-Allah, tabarakallah. Kalau faham lagi elok hikam, kita akan bawa tauhid ni dalam kehidupan. Tak salah kalau orang kata kitab hikam adalah kitab tauhid. Tauhidul haqiqi ni. Tauhidul haqiqi. Cuma siapa yang baca kitab ni? Siapa yang syarah kitab ni? Itu yang duk jadi gelong tu ketika mana hak duk syarah pun gelong. Itu masalah. Dia syariat tidak kuat. Dan kemudian hakikat pun tidak diambil daripada para ahli hakikah. Maksud bukannya yang mensyarahkan ni mesti orang tu ahli hakikah, tak. Dia ambil daripada ahli hakikah yang sebenar. Maka waktu tu baru syarahan tadi akan jadi benar. Sama? Saya cuma nukilkan balik, saya bagi tahu lah. Peringkat khusus yang kedua, berdoa bagi mereka adalah ibadah. Ini peringkat khusus. Bukan lagi dengan apa yang mereka hajat. Bagi mereka berdoa tu ibadah.
Sebab tu disebut dalam hadis, ad-du'a mukhul ibadah. Doa itu adalah isi otaknya ibadah. Jadi ibadah, kata mereka. Mereka berdoa sebagai tanda ibadah kepada Allah. Berdoa adalah rahmat Tuhannya kepada dirinya. Kenapa? Jadi bagaimana tidak? Sedangkan itu adalah keadaan ketika seorang itu diberikan peluang berbicara dengan Tuhannya yang dikasihi. Karena waktu hamba berdoa, bermaksud dia sedang diberikan peluang untuk berbicara dan meminta kepada Tuhannya. Dan apa lagi yang dia akan sebut tu? Ilahi, Ya Rabbi. Dia akan sebut yang tu. Jadi waktu tu waktu yang paling disukainya, karena bukan semua orang dijemput untuk mengungkapkan ucapan tadi. Jadi ini dia akan anggap ni adalah satu penganugerahan daripada Allah untuk dia berbicara terus dengan Allah pada ketika itu. Ketiga, peringkat khususul khusus. Peringkat khususul khusus ni adalah lebih khusus lagi. Kalau tadi VIP, yang ni VVIP. Jadi baru peserta dia panggil. Awam ni maksudnya peserta lah. Ya, dia dijemput juga, boleh lah baca doa, Alhamdulillah. Korang-korang ada juga tu, boleh sebut juga doa. Tapi duduk kat kaunter je lah. Dia boleh habaq je. Tapi yang ni dia khusus sikit. Dia dah masuk bilik khas juga. Dia panggil mai tepi sikit. Mai sikit. Ni VIP. Yang satu lagi ni VVIP. VVIP ni dia disambut terus. Macam mana ni? Pendorong mereka berdoa adalah bagi mendapatkan perhatian dan kedudukan di sisi Allah. Kerana ketika seorang yang berdoa menyebutkan Ya Rabbi, maka hakikatnya Allah telah menjawab kepadanya labbaika ya abdi. Jadi dia sebenarnya waktu tu nak dapatkan perhatian. Maka bila sebut Ya Rabbi, dia tahu Allah mesti akan jawab kepada aku labbaika ya abdi. Jadi yang maksudnya aku menyahut seruanmu wahai hambaku. Kelompok ini tiada bagi mereka tujuan tertentu pada doa tersebut. Kelompok yang khusus ni dia pun tak ada tujuan tertentu pada doa. Tak ada tujuan. Jadi tujuan tertentu tak. Tadi ibadah. Yang ni yang pertama tadi kerana ada benda yang dihajati. Yang ketiga ni tak ada tujuan yang tertentu. Yang penting boleh mendapatkan seruan daripada Allah. Allah panggil labbaika ya abdi. Yang dia nak tu gelaran hamba tu kepada dirinya. Jika tiada ketakutan dalam jiwa mereka terhadap selain Allah. Juga tiada ketakutan dalam jiwa mereka terhadap selain Allah Ta'ala. Doa yang mereka ungkapkan hanyalah semata-mata ingin mendapatkan jawapan kecintaan Tuhannya serta berlazat-lazat dalam hadrahnya. Itu ya. Tujuan dia sebenarnya bukan doa nak bagi Allah Ta'ala sebut labbaika ya abdi, Ya Rabbi, Ya Rabbi. Nak bagi labbaika ya abdi, labbaika ya abdi. Bagi Allah sebut abdi. Itu dah cukup dah. Ini maqam yang lain. Kita mana satu ni? Kita ni pasalnya atas lagi pada awam. Sebelum awam ni, berapa banyak ada permintaan kita yang sebenarnya tidak ada adab dengan Allah. Tak ada adab kita dengan Tuhan. Kalau dah tak disebut ni, siapa yang sebut ni? Yang sebut ni adalah Al-Imam Baras rahimahullahu ta'ala dalam kitab Syarah Hikam beliau. Sebab tu bila kita faham yang ni, insya-Allah kita akan melatih diri untuk menjadi orang yang benar berdoa, bukan melafazkan doa, dan menyebutkan doa yang beradab, bukan dengan yang tidak ada adab. Jadi waktu tu apa yang kita akan dapat bila Allah Ta'ala sebut labbaika ya abdi? Kita akan diperkenankan. Tapi perkenan tu bila? Nanti kita tengok. Jadi setelah memahami perkara ini, maka perhatikan semula pada dirimu. Di manakah kedudukan Tuhanmu sekali-kali tidak menyalahi janjinya. Karena Allah menyebutkan wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Jadi Tuhanmu berfirman, berdoa kepada aku, saya akan aku perkenankan. Kita minta dekat siapa ni? Kita minta dekat Tuhan. Tuhan dah janji dah, bukan dia tak sebut dalam Quran. Sebut dalam Quran lah. Astajib lakum. Aku pasti berkenan. Minta aku berkenan. Jadi seorang yang tertutup mata hatinya akan bersikap tergesa-gesa, menginginkan permintaannya ataupun penerimaan doanya serta diperkenankan permintaannya. Ini yang tergesa-gesa. Dia akan nak segera doa tadi diperkenankan. Para kekasih Allah bimbang doa mereka cepat diperkenankan. Ini terbalik. Orang yang tergesa-gesa, ini akan segera nak doanya diperkenankan. Ahlullah, mereka bimbang pula kalau diperkenankan dengan segera. Kerana apa? Ini kerana terdapat suatu hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam At-Tabrani dalam Mu'jamul Kabir dan Al-Imam Al-Baihaqi dalam Syu'abil Iman. Apa dia kata Nabi?
anna Allah subhanahu wa ta'ala idza da'a al-'abdu yaqulu Allah. Sungguhnya Allah ketika hamba berdoa kepada Allah, maka Allah berkata, akhiru hajata 'abdi. Lambatkan permintaan hamba-Ku tadi diperkenankan. Fa inni uhibbu an asma'a sautah. Karena aku suka untuk mendengar suaranya. Wa yaqulu li akhar. Dan ada seorang lagi pula disebut ajilu hajatah. Perkenankan cepat doanya. Inni akrahu an asma'a sautah. Aku tak suka dengar suara dia. Jadi jangan seronok sangat doa kita cepat diperkenankan. Orang main doa, minta doa kat kita, ya, oh jadi. Oh, kita pun seronok. Masya Allah. Mustajab. Nah, ada. Syuf, ana wali. Ingat dia wali lah. Banyak Allah Ta'ala kata, bagi cepatlah. Malah dengarlah. Suaranya buruk. Permintaannya buruk. Kerana dia minta tadi untuk diri dia. Lepas tu Maulana Syekh Ahmad, dia kata dekat saya, bila orang minta ayak dekat dia, Syekh Ahmad kata, kan ayak banyak diletak depan ni. Lepas tu masa Syekh Ahmad duduk tu, dia baca doa semua. Dia masuk dalam bilik, dia kata kat saya, Muhammad, dia kata, ni aku nak ajak kepada kamu. Dia, aku doa apa tadi? Dan saya tak tahu. Dia kata, semua kita kenal diri kita. Kita tahu siapa kita. Jadi orang yang datang minta kepada kita dengan pertolongan, ya, jadi dia minta ayat, minta doa dekat kita. Kita rasa bangga waktu tu. Dan ni aku nak ajak hang ni tadi. Kita rasa bangga kalau kita rasa bangga waktu tu masa kita dah silap. Jadi apa yang aku doa waktu tu? Aku doa, ya Allah, dengan husnuzan orang yang datang kepada aku semua ni. Berkat zon mereka yang baik kepada aku tadi, perkenankan doa ni. Apa saja hajat mereka. Jadi moga-moga dengan barakah tu akan diperkenankan. Karena husnuzan mereka kepada kita yang mereka mai jumpa kita tu. Kalau tak husnuzan, bukan sebarang orang juga mereka pergi jumpa, pergi bagi ayat, suruh baca doa. Ya. Jadi bila dah suruh kita baca doa, kita rasa kita ada kedudukan waktu tu. Kalau kita rasa ada kedudukan, kamu dah tersilap pada waktu tersebut. Jadi betul kan, kalau orang datang kepada kamu, kata Syekh, maka doa macam aku doa. Doa macam aku doa ni, kata Syekh. Dia ada macam mana masyayikh, para sufi, para wali Allah Ta'ala ajak kepada kita untuk kita berdoa. Atau berdoa pun kita menggunakan balik keberkatan orang yang datang kepada kita tadi. Kerana dia datang tadi dengan ikhlas. Ikhlas. Mai jumpa tu, dia lebih tinggi lagi. Dia punya ketinggian kedudukan daripada waktu tu lebih tinggi lagi sebenarnya daripada yang didatangi. Kalau ada perasaan tadi, insya-Allah akan diperkenankan doa tadi. Doa yang kamu ungkapkan, yang kata sini, wahai salik, punya manfaat besar bagimu. Terkadang tidak diperkenankannya di dunia agar menjadi bekal habuanmu di akhirat. Terkadang permintaanmu diganti oleh Allah dengan perlindungannya terhadap bala yang akan menimpamu. Jadi bukan mesti datang dengan segolek apa yang kita minta. Jadi kadang-kadang diperkenankan doa tadi dengan bentuk yang lebih baik daripada tu. Ataupun tidak diberikan dengan apa yang kita minta, tapi diberikan dengan sudut yang lain. Kita minta sesuatu, Allah Ta'ala bagi sesuatu yang lebih baik yang diperlukan oleh kita. Karena itu menyerahkan kepada yang ditentukan olehnya itu lebih baik daripada kita menentukan apa yang kita inginkan. Maka kita akan jadi tenang. Ketika kita yang atok hidup kita, susun hidup kita, bahagikan kita punya kehidupan kita tadi dengan apa yang kita sendiri bahagi, kita akan letih. Yang ni, formula ni memang dah dilakukan oleh para awliya Allah Ta'ala dan mereka senang. Sebab tu Habib Al-Haddar yang saya sebut tadi pagi tadi, yang Habib Umar cerita tu, dia pernah tanya kepada teman dia. Dia kata, boleh tak cerita? Ada kawan dia tu sedih. Tanya ke kawan dia, boleh tak cerita dekat saya? Sedih itu apa dia? Apa makna sedih? Dia kata. Kenapa dia kata? Dia kata, saya tak pernah sedih. Nak sedih macam mana? Kata, semuanya ditakdir oleh kekasih. Yang kekasih telah susun. Nak sedih apa? Dia kata. Kita ni ketika mana duk atok hidup kita, tu yang kita rasa sedih. Betul tak? Ini maqam lain ni. Maqam Ali. Kita, maqam kita main sedih, kita main ni. Kan tu kan hak waktu tu. Ya, kerana tu maqam kita. Ada sebahagian awliya Allah Ta'ala yang kesedihan tadi ditukar semuanya kepada kegembiraan. Kenapa? Kerana redanya yang tinggi. Dia duduk maqam reda. Maqam reda ni, dia tak ada rasa apa kepada apa sahaja yang ditetapkan Allah Ta'ala. Semuanya bagus. Semuanya baik. Ini susah ni. Dengar boleh. Sembang pandai. Cerita boleh. Nak buat tu.
Bila nak beramai tu, ni yang susah tasawuf ni, beramai. Bacalah 70 kitab pun, tapi kalau tak main amalan tu, tak ada apa juga kita. Jadi kata beliau, diganti dengan perlindungan contohnya. Lalu diberikan dengan yang lebih baik untukmu, kerana tugasmu hanyalah meminta, bukan memperkenankan. Kita ni tugas kita meminta sahaja, bukan memperkenankan. Memperkenankan adalah tugas yang Maha Esa, bukan tugas hamba sahaya. Kita hanya ditugaskan meminta sahaja. Udu'uni, untuk istajib lakum, tadi siapa dia? Itu serah kepada yang Maha Agung, yang Maha Kaya. Maka hendaklah hamba menyerahkan dirinya serta jiwanya kepada Tuhannya, dan hendaklah dia mengetahui bahawa pilihan yang terbaik itu seluruhnya dari apa yang dipilih olehnya, bukan apa yang diinginkan oleh nafsunya. Jadi saya telah menyebut satu syair tentang perkara ini. Syairnya menyebut, janganlah kau bersedih hai murid, menyangka doamu tidaklah berharga. Telah dijamin perkenan akan doa pada waktu yang telah ditetap dia. Ingin diqabul akan kehendak diri, bukti nafsumu masih lagi meraja. Itu syair yang saya tulis berkenaan dengan hikam ini. Moga-moga kita dapat faham dengan baik hikam yang ke-6 yang telah kita tulis ini, dan moga-moga dapat kita memahaminya dengan elok dan mengamalkannya dengan baik, dan kita memperbetulkan kembali kefahaman kita yang salah terhadap urusan doa, yang sebelum ini kemungkinan kita hanya melafazkan doa, tidak mengungkapkan doa daripada hati kita. Jadi moga-moga ini akan difahami, dan maksudnya sini kalau kita faham doa, hatta kalau tidak dilafazkan sekalipun, tak dilafazkan sekalipun, tapi penghadiran hatinya kepada apa yang diinginkan, yang ditujukan kepada hadrah ilahi, maka Allah Ta'ala akan tidak mensia-siakan apa sahaja yang yang diinginkan tersebut. Sebab tu dalam hadis disebut, kata bacaan Al-Quran seseorang, setiap yang dia baca Al-Quran, Allah akan memberikan kepadanya lebih baik daripada orang yang meminta. Jadi maknanya orang yang baca Quran fi maqamid doa, tapi dia tak doa pun, tapi macam mana dia boleh dapat pada maqam doa tadi? Sebab sekarang dia sedang baca kalamullah, maka apa saja yang dia baca lebih baik daripada apa yang diminta, apa yang disebut oleh orang yang sedang meminta. Sebab kadang permintaan dia tadi taksir, kurang dibandingkan dengan apa yang diserahkan tadi kepada Tuhan. Jadi kalau kata kita minta, batu Sayyidina Nabi SAW mengajarkan kepada Sayyidatuna Aisyah, isteri beliau yang tercinta, apa doa yang akan dibaca sepatutnya pada malam Lailatul Qadar. Kata Nabi SAW, doa pendek aja. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ya Allah, berikan kepada kami dengan apa sahaja kebaikan, hasanatan, fil akhirati hasanah, dan di akhirat juga dengan apa sahaja kebaikan, wa qina adzabannar, dan jauhkan kami daripada azab neraka. Tu habis semua diminta. Doa tu pendek tapi semua benda diminta dalam tu. Sebab disebut itu apa sahaja kebaikan yang Allah Ta'ala tentukan kebaikan akan dapat kepada kita dengan berkat doa tersebut. Jangan ditinggalkan doa-doa yang jami' dan mani' yang disusun ataupun yang ditulis oleh para ulama adalah untuk kita menghadirkan perasaan macam mereka hadir ketika baca doa tersebut. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. InsyaAllah pada minggu hadapan, kalau dipanjangkan umur, kita akan syarahkan pada hikam yang ketujuh. La yushakkikannaka fil wa'di adamu wuqu'il maw'udi bih wa in ta'ayyana zamanuh li'alla yakuna dhalika qadhan fi basiratik wa ikhmadan li nuri sariratik. InsyaAllah kita akan syarahkan pada minggu akan datang. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.